Okay. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillahirbilalamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Bertemu kita dalam siri Pengenalan Akidah dan Pemikiran Islam Dan dalam siri ini Merupakan siri yang pertama Saya akan membicarakan topik yang bertajuk Tauhid Asas Pemikiran. Tuan, tuan sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam siri ini saya akan membicarakan empat perkara. Yang pertama maksud tauhid, yang kedua authority versus responsibility, kesan tauhid dan sifat orang yang bertauhid. Tuan, tuan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila kita melihat kepada gambar yang saya paparkan ini yang biasa kita ditunjukkan sebagai iceberg ataupun bongkah ais di mana bongkah ais ini biasanya menggambarkan sesuatu yang dalam mendasar yang mungkin hanya dilihat dari sudut lapisan atasnya hanyalah beberapa bongkah ataupun nampak kecil sahaja tetapi sebenarnya bila kita melihat kepada gambar ini tuan-tuan yang dirahmati Allah kita akan dapat bayangkan bagaimana besarnya dan dalamnya satu-satu bongkah ais itu yang mendasari satu-satu lautan. Inilah yang mungkin dapat kita analogikan apabila kita bicarakan tentang konsep tauhid. Di mana konsep tauhid ini konsep yang sangat mendasar mendalam yang terletak di hati sanubari kita sebagai seorang Muslim yang hanyalah dapat dilihat dari sudut amalannya, dari sudut akhlaknya, dari sudut tingkah lakunya di luaran sahaja. Walau macam mana pun, yang lebih penting daripada itu ialah aspek dalaman ini yang aspek dalaman itulah tuan-tuan perempuan yang berhormati Allah yang akan membentuk bagaimana penampilan kita di pingkat luaran. Oleh kerana itu, topik kita, kita akan bicarakan Tauhid sebagai asas pemikiran Islam. Kalau kita mendasari makna Tauhid, Tauhid ini berasal daripada perkataan Wahid, yang ini maksudnya satu dalam bahasa Melayu. Dengan maksud lain, apabila kita memaknakan Tauhid itu, dia bererti mensatukan. Dengan maksud mengesahkan, dalam konteks ini kita tauhid kepada Allah Taala bererti kita mengesakan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini maksud tauhid. Maknanya satu, ha, yakni mempercayai kewujudan Allah Taala sebagai Tuhan yang mencipta alam dan Tuhan yang perlu ditaati dan dipatuhi oleh kita sebagai manusia. Dengan kata lain dalam bahasa Melayu ini, dia ada satu perkataan yang kita gunakan mengesakan kita tak gunakan mengesahkan ni pada perkara yang lain. Hanya kita menggunakan pada Allah Subhanahu SWT. Ha, dia tak sebut saya mengesahkan isteri saya. Ha, maknanya dia kahwin seorang, dia sebut mengesahkan isteri saya. Tak, tidak. Ha, perkataan mengesahkan ini khusus kepada Allah Subhanahu SWT. Bererti tuan-tuan yang berimati Allah, kita beriman kepada Allah Subhanahu SWT ini Tuhan yang bersifat kesempurnaan dan kita menganggap keseluruhan hidup kita ingin mencari keredaan dan ha, mencari ha, ke mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kerana itulah doa yang kita selalu baca. Tuan-tuan ha, kita selalu baca doa ini inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sungguhnya semayangku, hidupku, ibadatku, matiku, semuanya kita pusatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bermakna tauhid ini mensatukan. Dengan maksud lain kita seluruhnya, ha, diri kita, amalan kita semuanya kita ingin mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. oleh kerana itulah yang kita maksudkan dalam tauhid ini memusatkan keseluruhan hidup kita semuanya dari sudut amalan kita, dari sudut perbuatan kita ha, berpunca daripada keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala inilah yang dimaksudkan dengan tauhid. Kalau kita lihat bukan sekadar kita lah tuan-tuan, bukan sekadar kita seluruh alam ini. Saya bawa satu gambar yang satu image yang menggambarkan semua pusat dunia ini. semuanya tertumpu kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan maksud tuan-tuan Kita ni manusia manusia kita ada ayah kita ada atuk kita dan seterusnya keturunan kita akan sampai kepada Adam Adam sudahnya daripada mana daripada Allah Subhanahu wa taala kita ambil pokok kayu perabot yang kita duduk saya duduk sekarang ni perabot perabot ni daripada mana daripada kayu kayu daripada mana kayu daripada pokok pokok daripada mana ditanam di atas tanah tanah daripada mana tanah semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala air air daripada mana air sama ada air hujan ataupun air laut air sungai sumbernya daripada mana sumbernya daripada gunung daripada tempat yang tinggi daripada tanah daripada bumi ha, daripada langit. Lain, akhirnya daripada mana? Semuanya berpunca dan bersumberkan dengan Allah ha, daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya sebagai kita kita sebagai manusia. Begitu juga dengan alam semula jadi. Begitu juga keseruhan semua semua ini ha, daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah yang kita maksudkan memusatkan semua semua sekali hidup kita Ha, daripada luarannya, dalamannya, semuanya kita pusatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, ha, bila kita lihat alam ini tuan-tuan, bila kita lihat alam ini ha, yang ada bumi, kan? Ha, ini bumi kita duduk. Ha, kita nak menggambarkan bagaimana kehebatan dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ada bumi, kan? Ini bumi yang kita duduk. Kemudian tuan-tuan, kan? Ha, bila kita uh, besarkan sikit gambar bumi ini, bila kita lihat bumi ini ada planet-planet yang lain planet Jupiter ha planet Uranus ha dan kita juga melihatkan bahawa tuan-tuan bumi dah makin kecil ha bumi dah makin dah makin kecil kita besarkan lagi ha kita kita lihat bagaimana terdapat alam yang lain yang lebih besar ha planet lain yang lebih besar kita lihat matahari lebih besar daripada daripada bumi ha bumi dah makin kecil oh itu matahari betapa besarnya bola api. Ha, kemudian bila kita besarkan lagi, bila kita lihat lagi, oh, ada lagi planet lain yang lebih hebat daripada daripada matahari. Bila kita besarkan lagi, kita akan jumpa planet lain yang lebih besar lagi daripada planet-planet ha, yang ada. Bermakna tuan-tuan yang dirahmati Allah, ha, bila kita lihat bumi tu dah tak nampak dalam gambar ni. Bumi dah tak nampak. Matahari pun dah kecil, dah tak nampaklah tuan-tuan. Apatah lagi kita yang sangat kerdil ini, yang sangat tidak ada apanya di sisi Allah SWT dan di situ terletaknya bagaimana kita perlu untuk memusatkan keseluruhan hidup kita. Inilah yang disebut sebagai Tauhid mengesahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada Tuhan lain yang mencipta kita, tak ada Tuhan lain yang menjadikan kita, yang mengatur keseruhan alam ini melainkan kita mengakuinya dan beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Barulah kita dapat bayangkan bagaimana kecilnya kita dan bagaimana hebatnya Allah Subhanahu Wa Taala yang mengatur keseluruhan alam ini. Ha, bukan mengatur, ha, bukan mengatur Malaysia, bukan mengatur dunia, bukan mengatur benua bintang, mengatur kesuruhan alam. Ha? dari sudut benua bintangnya, dari sudut planet-planet yang lainnya bukan sekecil-kecil planet tetapi besar planet yang ada di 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 alam di alam angkasa itu yang di luar kemampuan akal manusia untuk menanggapinya. Tuan-tuan uh, muslimin muslimah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala bila kita memahami konsep apa yang kita sebut sebagai uh, tauhid ini maka ada di sana yang kita maksudkan uh, uh, sebagai otoriti authority versus responsibility kerana apabila kita meyakini tuan-tuan yang dirahmati Allah tentang kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala tentu kita yakin uh, kehebatan Allah Taala ini mempunyai Uh, segala bentuk otoriti sebagai pihak yang tertinggi kan yang perlu ditaati dan dipatuhi kan bila Allah taala Tuhan yang hebat dalam menjadikan alam dan kita perlu untuk uh, memusatkan keseluruhan hidup kita untuk mencari Allah Subhanahu wa taala Allah taala sebut fa ila Allah kamu carilah Allah Subhanahu wa taala dengan kata lain dia mengikat segala perkataan dan perbuatan kita ini bermakna tuan-tuan kita mengakui kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala akan disertai dan perlu disertai dengan ketaatan. sebagai contoh tuan-tuan yang dimati Allah, bila kita melihat seorang ayah, sebagai contoh seorang ayah yang mempunyai anak-anaknya, bila dia ada ayah, bila dia ada anak, anak ni mengakui ni sebagai ayah. Bila mengaku sebagai ayah tidak tetapi tidak diikuti anak tadi dengan dengan perbuatan ataupun dengan ketaatan kepada ayah ialah dia mengaku ini ayah saya ha ini mak saya tetapi bila ayahnya suruh anak minta tolong ambil air minta tolong angkat itu minta tolong itu minta tolong ini sebagai contoh lah tetapi anaknya tadi tak mau nak ikut anak tadi tak nak ikut apa kata-kata ayah jadi apa ertinya seorang anak yang mengakui ya ni ayahnya ataupun ini ibunya tetapi anak tadi tidak mahu untuk ikut kata-kata ayah ataupun kata-kata mak ini sebagai suatu perbandingan ha, kalau kita nak bandingkan dengan Allah Taala tentulah lebih ha, tentulah tak dapat nak dibandingkan kerana jasa Allah Taala jauh lebih banyak lebih besar dan tidak dapat dihingga ha, dengan apa yang diberikan oleh mak ayah kita wa in taudu nikmatallahi la tuhsuha kalau kamu nak kira ha, nikmat yang Allah taala berikan kepada kamu ni saya kamu tidak akan dapat menghitungnya ha, dengan kata lain apabila kita menggambarkan ha, seorang anak yang hanya mengakui ha, ayahnya tetapi tidak mau ikut kata-kata ayah mungkin anak ni anak yang derhaka mungkin anak ni anak yang ha, degil anak ni anak yang tak mau dengar kata-kata ayah begitu jugalah kita dengar Allah Subhanahu wa taala bila kita mengaku Allah taala sebagai Tuhan tetapi kita tak ikut kata-kata Allah taala apa ertinya kita bertauhid apa ertinya kita mengaku Allah sebagai Tuhan kerana mengaku Allah sebagai Tuhan bererti kita mengiktiraf segala otoriti segala power ha, yang dimiliki ha, oleh Allah Subhanahu wa taala dari sudut kekuasaannya ha, dari sudut kehebatannya maka di sebalik kita mengakui itu kita perlu ada responsibility ada rasa tanggungjawab ada rasa kewajipan ha, untuk melaksanakan tugasan ha, untuk melaksanakan apa yang Allah Taala perintahkan kepada kepada kita ini yang kita maksudkan sebagai authority responsibility kan dengan kata lain seorang yang bertauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala dia perlu untuk meletakkan rasa kebertanggungjawaban rasa dia punya rasa kewajipan supaya akhirnya dia dapat ikut kata-kata Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan yang dirimati Allah dalam perbincangan tentang tauhid ini kita Um, maksudkan tadi kita memusatkan de, hala tuju hidup kita untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya kita ini perlu untuk tahu hala tuju hidup kita. Ya. Eh? Tauhid inilah yang memandu. Ilmu tauhid ilmu yang berkaitan dengan cara berfikir. Ha? yang berkaitan dengan cara kita bertindak. Kan? Bila kita berfikir, dia akan menentukan cara kita bertindak. Ha, dan cara bertindak inilah yang ha, melihat bagaimanakah kepercayaan bagaimanakah iktiqad bagaimanakah keyakinan yang ada pada seseorang. Ha kita ni Allah Taala jadikan berbeza tuan-tuan. Ada yang kaya, ada yang miskin, ada yang banyak duit, ada yang sikit duit. Ada yang duduk di bandar, ada yang duduk di kampung. Ha tetapi yang penting daripada itu ialah kita tahu hala tuju hala tuju hidup kita sama ada orang bandar ke orang berada ke orang pandai ke orang tak pandai ke orang yang gajinya banyak pendapatannya banyak ataupun pendapatannya sedikit yang penting semua orang mesti tahu hala tuju hidup macam mana nak tahu hala tuju hidup perbincangan tentang tauhid lah yang akan memandu mencari Allah Subhanahu Wa Taala. Ini sebab itu kalau kita misalnya lah ...kita pergi ke... ...ikut rombongan. Bila kita pergi ikut rombongan... ...ketua rombongan... ...bila berhenti satu-satu tempat tuan-tuan... ...haa... -tuan, ...dia suruh kita... ...kita... ...apa... ...haa... ...kita pergi berjalan lah. Pergi contohnya tuan-tuan pergi umrah... ...ataupun tuan-tuan pergi rombongan ke... ...ke mana? Ke Perlis, ke... ...ke Kuala Lumpur, ke... ...ke mana-mana lah tuan-tuan. Haa... -tuan. ...dia kata kita... ...haa... ...ada masa lebih kurang dalam 3 jam. Haa... ...3 jam ini... Ha, pergilah tuan-tuan... Nak pergi melawat ke... Nak pergi membeli belah ke... Nak pergi apa... Pergilah... Ha, tak masalah... Ha, mungkin tuan-tuan pun biasa... Ikut rombongan... Ha, ikut berjalan kan... Ramai-ramai... Ha, bila kita pergi... Ha, dia bagi masa kepada kita... Tiga jam... Misalnya... Jadi... Dalam masa tiga jam ni... Kita nak buat apa tu... Terpulang kepada kita... Kita nak makan... Kita nak minum... Kita nak berjalan... Kita nak apa-apa... Terpulang kepada kita... Yang pasti... Selepas tiga jam nanti kita mesti balik ke ke pusat yang dipersetujui ataupun ke tempat bas tadi sebagai contoh maknanya nak buat apa pun buatlah kerana itu tidaklah sangat penting kerana yang penting bagaimana ketaatan kita dan tahu hala tuju hidup yang kita diutuskan di atas muka bumi ini inilah tauhid yang bukan sekadar tauhid ini berbincang tentang konsep tuhan sahaja tetapi ialah bagaimana kita membincangkan tentang memusatkan segala ha, perhatian, segala tumpuan, segala fikiran untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang macam ni tuan-tuan, ha, disebut orang yang mempunyai hala tuju hidup. Hala tuju hidup. Pagi-pagi orang ni bangun daripada tidur. Ha, dia nak cari apa dalam hidup? Ha, nak cari apa? Bangun, nak cari apa dalam hidup? Bangun-bangun pagi kan dia semayang. Kan? Ada orang bangun pagi, puh dia sebut terus nak sebut nak pergi kerja. Kan? Dia apa kalau hari tak kerja, semayang subuh pun tak. Ha, kalau hari bekerja, ha, pukul 4 pagi, pukul 5 pagi dia sanggup bangun. Ha, ini wallah alam apa yang dia nak cari dalam hidup, wallah alam. Kita ha, bukanlah maknanya tak bekerja, bekerja. Kan? Bukanlah tak semayang, kita kena semayang. Ha, dan kita kena kerja tetapi kita mestilah ha meletakkan kerja itu sebagai satu ibadat dan sembahyang itu sebagai satu perkara yang tidak boleh di ditinggalkan dalam hidup dan meletakkan keutamaan ha pada tempatnya ha, dan inilah yang kita maksudkan ha menentukan hala tuju hidup ha dan kita belajar tentang tauhid ini dia akan membentuk asas dalam pemikiran kita tuan-tuan yang dirahmati Allah kita bercakap lagi tentang soal otoriti. Di mana authority ini ialah versus responsibility Di mana orang yang mempunyai authority ini Dia mempunyai kuasa kan? Orang yang berkuasa biasanya disebut sebagai authority Jangan salah pula dengan ada orang sebut Dia macam priority Priority lain, ni authority Authority inilah orang yang mempunyai kuasa Yang mempunyai power Yang boleh memaksa Yang boleh menakutkan orang Dan orang takut dekat dia kan ha ini ha, orang yang mempunyai Otoriti dan akhirnya orang taat ha orang patuh cakap dia ha kerana dia ada otoriti ha untuk di ha untuk ditaati dan untuk di ditakuti ha, lebih daripada itu tuan-tuan dan -tuan, hadirin Allah bukan sekadar orang takut tetapi orang hormat kita takut dekat seseorang itu kan dia takut dia punya kuasanya takut dia punya bahananya tetapi lebih daripada itu bukan takut kepada kuasa ha bukan takut kepada bahananya tetapi kita lebih daripada itu ada unsur hormat ha ada unsur rendah diri ada unsur suka ada unsur sayang ha inilah yang akan menjalinkan satu bentuk autoriti yang menjadikan kita ada responsibility itu rasa kita berjanggung kebertanggungjawaban itu dengan rasa penuh ikhlas tulus mulus daripada daripada hati. Ha, ini yang payah kita nak cari. Kan kadang-kadang kita takut kepada pihak berkuasa kerana takut samannya, ha, kerana takut kuasanya, kerana takut ancamannya. Ha, tak ada ancaman, ha kita ha mungkin kita melarikan diri kita tak ada kita boleh buat apa saja ha kita ha jalan tak ada polis kita bawa laju ha kalau ada polis kita takut masalahnya ni takut sebab apa ha takut sebab dia punya kuasanya takut dia sebab samannya ha tetapi apabila ha, kita mempunyai rasa ha hormat rasa rendah diri rasa suka rasa sayang kita cuba melaksanakan satu-satu tanggungjawab tu dengan penuh rasa ha dengan penuh rasa ikhlas ha bukan sebab takut bukan sebab ha kita ha kita dipaksa tetapi rasa ha suka rasa cinta rasa sayang inilah elemen-elemen yang ada yang perlu dipupuk bagi seseorang yang mempunyai tauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala. itu perbincangan tentang tauhid ini tuan-tuan dia tidak lepas daripada kita membincangkan tentang ilmu tasawuf. Ha kedua-dua ni perlu ha, lengkap melengkapi antara satu sama lain. Kerana tauhid ini membetulkan hala tuju. Bila hala tuju itu betul ha, dan perlu diikuti dengan amalan-amalan, ha, perbuatan yang lahir daripada hati yang ikhlas. Jadi tauhid ini ha, dan ha, tasawuf ini dua perkara yang tak dapat dipisahkan kerana dia memang saling melengkapi antara satu sama lain. Sekiranya kita takut sebab kuasa. Ha, takut sebab kuasa, ha, bukan sebab sayang. Ini tak ikhlas. Ha, ini sudah tak ikhlas. Takut sebab kuasanya. Ha, jadi bukan sebab dia punya kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi inilah yang perlu diperbetulkan. Ha, dalam kita berbicara tentang konsep authority ha, versus responsibility ha, contoh yang saya berikan tadi ialah kita ha, merupakan anak, kita menganggap itu ayah ha, seseorang ayah kita tetapi bila kita tak ikut cakap ayah kita apa ertinya kita mengaku ha, dia sebagai ayah ha, kita menganggapnya sebagai orang yang ha, dihormati, ayah kerana kita tidak ha, mengikut ha, perintah dan kata-katanya Tuan-tuan yang dimati Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ni ha, hormat kepada ayah, ikut cakap ayah bukan sebab takut kepada kuasa ayah. Ha, dia mungkin dah tak larat. Kalau nak bertumbuk kita pun kita boleh menang. Ha, dulu kecil-kecil ialah dia pukul kita bila kita dah besar kan kita dah boleh tumbuk dia balik masalahnya. Tetapi itu bukan soalnya. Soalnya sekarang ialah rasa hormat itu lahir daripada hati walaupun dia marah kita, walaupun dicakap kat kita macam-macam, walaupun mungkin dipukul kita tapi kita tunduk. Kenapa? Kita hormat kepada ayah. Ha, kita sayang ayah. Kita suka dicakaplah apa pun kat kita. Kita boleh menerima tegurannya walaupun mungkin dia tersalah, ha, walaupun, walaupun mungkin dia tersilap tapi kita menerimanya dengan hati yang dengan hati yang terbuka. Inilah yang ada unsur kasih dan ada unsur ususa, unsur sayang yang perlu dipupuk dalam ilmu dalam ilmu tauhid. Jadi saya sebutkan tadi ilmu tauhid dan ilmu tasawuf ini ha, dua perkara yang tak dapat dipisahkan dan perlu untuk kita ha, gabungkan apabila ha, kita membicarakan dua ha, dua perkara ini. Otoriti dalam Islam ni tuan-tuan yang dimati Allah Subhanahu Wa Taala terletak pada empat perkara ini. Ha, kita kena ikut empat perkara ini. Kena ikut Quran, kena ikut hadis, kena ikut ijma, kena ikut qiyas. Ha, kerana kita nak ikut ha, Allah Ta'ala macam mana? Ha, kena ikut kata-katanya. Kita nak ikut ha, macam mana? Kita kena ikut apa yang disebutkan oleh Rasulullah ha kita nak ikut macam mana kita nak ikut apa yang diijmakkan oleh ulama dan qiyas ha ini ringkasnya empat perkara lah walaupun sumber dalam Islam tu mungkin lebih daripada itu tetapi kesemuanya ha, berpunca ataupun berasaskan kepada dua perkara al-Quran dan hadis ini ha, yang paling otoriti yang paling tinggi dalam dalam Islam ulama ulama ni tuan-tuan kita ikut kata-kata ulama kerana mereka ha, membawa tafsiran, membawa pengajaran, ha, membawa teladan-teladan ha, yang baik yang kita boleh ikuti daripada al-Quran dan hadis. Ha, sekiranya mereka tidak Uh, tidak ikut ataupun tersilap ataupun tersalah. Kita mungkin tidak ikut kata-kata ulama. Kata-kata ulama itu uh, kita ikut apabila bertepatan dengan Quran, hadis, ijma' dan qiyas dan ikut uh, metodologi uh, yang ditetapkan. Uh, ini bermakna tuan-tuan ada orang sebut uh, kita ni ikut Quran je, kita tak ikut ulama, ikut, ikut Quran je. Dah ikut Quran, ikut hadis, kita ikut ulama kerana ulama itulah yang cuba mentafsirkan Al-Quran, membawa pengajaran-pengajaran yang terdapat dalam Al-Quran untuk panduan kepada kita bersama. Ha, jadi, dia mungkin ada perbezaan dengan agama yang lain. Ha, kerana perbezaan agama yang lain, mereka ni meletakkan ketertinggian tu sesengahnya pada individu. Ha, pada ha, pada ahli-ahli agama -ahli mereka, ilmuwan-ilmuwan dalam agama mereka. Ha, kita, otoriti kita pada Quran pada hadis kerana al-Quran itu sifatnya mukjizat. Ha hadis nabi kerana nabi itu maksum. Ha nabi itu terpelihara daripada salah. Ini konsep yang ada pada Islam. Al-Quran mukjizat. Ha, ha? mukjizat ni maksudnya tidak ada orang yang boleh untuk lawan. Hadis nabi kerana kenapa kita kena ikut? Kerana konsep dalam Islam bila kita sebut tentang hadis nabi dia maksum dia terpelihara daripada daripada salah ijma ha, dia akan follow apa yang di, di, disebut dalam quran hadis dan ha, qiyas pun sama dia akan cuba mem, membandingkan hukum dan menyamakan hukum yang tidak terdapat dalam ha, dalam quran dengan hukum yang ha, yang dah berlaku ha, disebabkan ada persamaan dari sudut Allahnya. dari sudut ha, dia punya kesnya sama dan boleh disamakan hukum yang sama. Jadi nak cerita tentang bagaimana otoriti ha, dalam Islam ini ha, penting ha, dan sebab itu kita kena belajar ha, quran kita baca hadis kerana itulah yang memandu hala tujuh hala tuju hidup kita ha, sebagaimana yang kita bincang tentang tentang konsep tauhid tadi. Tentang yang dimati Allah Subhanahu Wa Taala. Yang seterusnya ialah bila kita ha, melihat kepada kesan orang yang bertauhid Ha? Kesan orang yang bertauhid ini ialah mereka meyakini kewujudan pencipta. Kan? Dan mempercayai walaupun Allah Ta'ala itu tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Meyakini perkara gaib Allah Ta'ala ni perkara gaib Ha? Tak dapat dilihat dengan mata kasar. Ada tetapi gaib tak dapat dilihat. Ha? Malaikat ha? ada tak dapat dilihat. Kitab Ha, walaupun al-Quran yang kita dapat lihat tetapi bagaimana dia datang daripada Allah Subhanahuwataala kita tidak dapat lihat kesan daripada tauhid ini kita mempercayai perkara ghaib Allah Taala menyebutkan al-Quran allazina yu'minuna bil ghaib ah ha, mereka yang bertakwa itu beriman dengan perkara yang ghaib yang ha, perkara ghaib ini kita ikut dan mengikat segala kepercayaan dan tindakan manusia ha, jadi kita ni tuan-tuan yang dirahmati Allah cuba beriman berusaha untuk beriman Walaupun kita melihat dalam Islam ini Belum ada lagi ha, Belum ada bukti macam mana berlakunya Yang kita sebut yang dijanjikan tentang ha, Masuk neraka kan, Akan dapat azab sekian-sekian Tak nampak lagi ha, Tetapi kita berimanlah untuk membuktikan kebenaran agama kita ha, Jangan nanti tunggu ada bukti baru nak beriman ha, Bila kita ada tunggu bukti baru nak beriman Maknanya tuan-tuan ha, Tunggu akhirat nanti lah ya kan ha? tunggu akhirat nanti nak tunggu bukti baru nak beriman ha? Allah Taala dah berikan bukti apa bukti Quran apa buktinya hadis ha? mukjizat ha? maka kita berimanlah walaupun belum nampak lagi macam mana ha? yang kita sebut syurga neraka tapi dibuktikan perkara tersebut dalam al-Quran kita berusaha untuk membuktikan kebenaran Islam. Ha? inilah yang kita sebut sebagai sifat orang yang bertauhid Membuktikan keyakinan mereka ha, semata-mata dengan wahyu biarpun belum ada lagi bukti ini sifat orang beriman orang fasik dia menunggu bukti baru nak beriman orang kafir dia tak percaya walaupun ada bukti orang munafik tuan, -tuan dia akan mempermain-mainkan hukum ha, akan mempermain-mainkan walaupun ada bukti pun dia akan memperolok akan mengejek dan kalau tak ada bukti pun dia akan mengolok dan mengejek ini orang munafik kita biarlah kita ambil orang yang pertama membuktikan keyakinan kita ha? sebab kita percaya ni tuan-tuan dalam perkara yang tak nampak kan ha? percaya ni dalam perkara yang tak nampak apa yang perkara yang tak nampak malaikat Allah semua tak nampak tetapi kita yakin di situ perlu kita kali tujukan hidup kita ke sana ha? walaupun tak ada bukti dengan mata kasar tetapi kita yakin dengan wahyu yang adanya mu'ajizat daripada Allah Subhanahu wa taala kita berusaha membuktikan kebenaran dan inilah yang akan memandu hidup kita sebab itu kita sebut dalam tajuk kita pada kali inilah tauhid merupakan asas pemikiran ha? mudah-mudahan apabila kita mempunyai orang yang bertauhid kita mempunyai hala tuju yang jelas ha? dalam hidup kita jangan jadi orang fasik Menunggu bukti baru nak percaya dan apatah lagi jangan jadi orang kafir tak percaya walaupun ada bukti dan begitu juga jangan jadi orang munafik mempermain-mainkan segala bukti. Ada bukti pun dia mempermain, tak ada bukti pun dia mengejik-ngejik. Ini sifat yang perlu dijauhi. Tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT mudah-mudahan pada kali ini siri yang pertama ini menyentuh tentang konsep tawhid yang mendasari hala tuju hidup kita dan mendasari kita punya pemikiran eh, pemikiran kita. Wallahu alam insyaallah sehingga kita bertemu lagi dalam siri yang akan datang. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.